ni Junior, kami keempat-empat tokoh ni dalam rasa amat gembira dapat berjumpa dengan Dato' Azim Muda, Presiden QPEX, dan beliau telah memberikan kata-kata semangat kepada kami untuk berjaya dalam pertandingan Anugerah Tokoh Nilam Peringkat Kebangsaan tahun 2018. Mari kita saksikan. Pakcik nak sarankan supaya belajar bersungguh-sungguh. Buat bersungguh-sungguh, usaha bersungguh-sungguh. Kalau nak jadi orang yang berjaya, kena berjaya daripada awal. Dia tak boleh berjaya di saat akhir. Pastikan bahawa halangan cabaran tu kita lepas dulu. Mana ada cabaran, kita lepas. Mana ada halangan, kita lepas. Baru kita berjaya. Kalau orang tengok orang yang berjaya ini, orang yang bawah dulu dia cerdik. Dia pandai. Bila dia pandai dulu, hari ini dia jadi orang besar-besar. Orang atas, orang pandai. Dia pandailah sebab dia pandai. Kita boleh cemburu, dia jadi apa yang kita boleh buat. Kita kena lawan dia lah. Kita belajar betul-betul. Sungguh-sungguh, insyaAllah kita berjaya. Orang Terengganu buat berjaya. Sekian sahaja dari TV PSS, TV JER, SMK, Dato'